mendesak agar kerajaan negeri menyelesaikan isu air dengan segera. Protes bermula pada pukul 11 pagi dengan perarakan dari dataran Shah Alam. Mereka membawa baldi sebagai simbolik kegagalan kerajaan negeri menangani krisis air di Selangor. Berlaku sedikit ketegangan apabila mereka mendesak Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Azmin Ali, untuk keluar menerima memorandum yang dibawa. Namun permintaan itu tidak diendahkan dan memorandum itu diterima oleh Adun Seri Muda Suhaimi Syafi'i. Dan kalau kita tengok pada hari ini, tiada pencemaran, tiada sabotaj dan kita mendesak sekiranya apa yang diperkatakan oleh Tuan Menteri Besar bahawa ada individu ataupun orang-orang tertentu ataupun parti-parti tertentu mensabotaj air ataupun mensabotaj sungai di dalam negeri Selangor, kita mendesak supaya pihak polis menyoal siasat Menteri Besar Selangor seperti mana yang diperkatakan dan buktikan bahawa ianya dilakukan oleh UMNO dan Barisan Nasional. Ini adalah perkara asas rakyat negeri Selangor, tetapi beliau lebih suka bermain politik dan mencari kesalahan orang lain daripada menyelesaikan masalah negeri Selangor. Jadi sekali lagi saya nak menyatakan, kita di negeri Selangor menggelarkan Menteri Besar negeri Selangor Azmin Ali sebagai cicak pengkarut kerana tidak menyelesaikan masalah rakyat. Beliau sekadar haiwan sesumpah dalam negeri Selangor.